seseorang yang bersolok 10 hari, 20 hari atau 40 hari, Allah Subhanahu Wa Taala akan kurniakan rahmat yang khusus, yang sangat besar, sangat baik. Tapi pahala kebaikan rahmat ini kita tak nampak, malahan kita tak rasa. Yang kita rasa, kita habiskan masa 10 hari cuti, tak kerja, duduk di surau, itu saja yang kita rasa. Tapi apa rahmat yang Allah kurniakan kepada kita, kita tak rasa. Di sinilah perlunya kita meningkatkan iman kepada yakin. Bagi orang yang yakin, mereka mereka nampak rahmat yang Allah curahkan ketika bersolok. Kerana ketika bersolok itulah Allah Subhanahu Wa Taala jadikan orang-orang yang berzikir itu benar-benar tertumpu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tumpuan zahir batin kepada Allah tidak pernah berlaku di luar solok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, marilah kita pada malam ini fahami antara matlamat atau tujuan kita berzikir. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan alam semesta ini dua lapis alam. Luarannya dan dalamnya. Bahagian luarannya disebut dalam Quran sebagai alam mulku. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha berkat Allah di dalam kekuasaannya seluruh alam mulku, alam zahir. Akhir surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakut. Alam malakut juga di dalam kekuasaan Allah. Zahirnya, batinnya semua dalam kekuasaan Allah. Kedua-dua alam ni sangat penting bagi kita dalam usaha kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Menerusi alam mulki, alam zahir, kita boleh kenal Allah. Yang kita dapati ialah kita dapat ilmu mengenal Allah. Dan ilmu mengenal Allah ini membolehkan kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Melihat alam zahir dengan mata kepala mudah.
Semua manusia yang mempunyai pandangan yang elok, yang baik, boleh melihat. Apabila mereka beriman kepada Allah, insya-Allah mereka boleh mengenal Allah melalui alam mulki. Itulah yang selalu disebut dalil akli. Wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Alam malakut juga boleh kita gunakan untuk mengenal Allah. Meningkatkan pengenalan kita terhadap Allah. Daripada ilmu kepada makrifah. Daripada menggunakan pandangan mata dan akal kepada pandangan mata hati atau basirah atau pandangan roh. Yang kita akan dapati ialah ma'rifatullah. Dengan makrifah, maka iman kita akan meningkat kepada yakin. Kalau mengenal Allah melalui alam zahir, alam mulki, biasanya kita mengenalnya melalui ilmu tauhid seperti yang kita semua lalui. Tapi mengenal Allah dengan menggunakan alam malakut, memandang alam malakut dengan pandangan hati, pandangan roh. Caranya ialah dengan cara zikir dan tafakkur. Zikir dan tafakkur yang berterusan. Zikir dan tafakkur yang telah diajar oleh ulama tasawuf. Dikenali dengan Turuq as-Sufiyah, berbagai tarekat yang diajar oleh para ulama tasawuf. Apabila seseorang itu terus berzikir dan tafakkur dengan kurniaan Allah, rahmat Allah, orang tersebut akan difanakan. Ketika difanakan itulah orang tersebut akan dapat menggunakan pandangan roh, pandangan mata hati untuk melihat alam malakut. Ada beberapa ayat Quran yang boleh kita jadikan asas pemikiran tentang fana dan pengalaman orang yang difanakan oleh Allah. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam disebut dalam Quran ayat 75 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Demikianlah kami Allah perlihatkan, ajarkan dalam pandangan ruh, pandangan mata hati atau basirah Nabi Ibrahim alaihissalam rahsia-rahsia kami di alam malakut, supaya Nabi Ibrahim alaihissalam menjadi seorang yang yakin. Walaupun dalam ayat ini Nabi Ibrahim alaihissalam tak disebut difanakan, tapi apabila Allah sebut, Allah perlihatkan nuri Ibrahim kepada Ibrahim alaihissalam
perlihatkan, nampakkan, zahirkan. Rahsia-rahsianya di alam malakut. Ini berarti Nabi Ibrahim ketika itu difanakan oleh Allah. Karena apabila seorang itu difanakan saja, ketika itulah orang tersebut boleh menggunakan pandangan roh atau pandangan mata hati. Tanpa dalam keadaan fana, seorang tidak dapat menggunakan pandangan mata hati atau pandangan rohnya. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian di langit dan alam malakut kejadian-kejadian di bumi dan alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya sebagai Rabbul Alamin yang dapat disaksikan oleh pandangan roh, pandangan mata hati ulul albab. Ini bermakna ulul albab juga difanakan oleh Allah. Sebab Allah tegaskan dalam ayat 190 surah Al-Imran ini, golongan ulul albab nampak ayat-ayat Allah di alam malakut kejadian di langit dan di bumi dan dalam peredaran masa malam dan siang. Tentunya tanpa difanakan, ulul albab tidak mampu menggunakan pandangan mata hati atau pandangan roh mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ini cerita Nabi Allah Musa AS ketika difanakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika difanakkan itulah Nabi Musa nampak ayat-ayat Allah di alam malakut yang berkaitan dengan kewujudan Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Jadi Nabi Musa juga difanakkan. Ketika difanakkan itulah Nabi Musa dikurniakan Allah ma'rifatullah. Tanpa difanakkan, Nabi Musa tak akan dapat melihat dengan pandangan roh, pandangan mata hati alam malakut. Ketiga-tiga ayat ini dan apa yang terkandung, tersirat di dalamnya adalah sebagai dalil wujudnya dalam Islam wujud apa yang dinamakan fana. Hadis Nabi Muhammad SAW juga menyebut tentang fana. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hadis tentang ihsan ini juga sebenarnya Nabi kita Muhammad SAW menjelaskan konsep fana. Seseorang yang difanakan oleh Allah saja yang akan merasa seolah-olah melihat Allah. Ketika seorang itu difanakan, pandangan roh mereka nampak alam malakut. Ketika itulah terasa kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya. Suasana dan keadaan itulah
yang dimaksudkan oleh Allah, oleh Rasulullah, seolah-olah melihat Allah. Jadi bermakna siapa saja yang sampai ke tingkat ihsan, dia telah difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua menunjukkan bahawa alam malakut mainkan peranan untuk meningkatkan ilmu kita kepada ma'rifatullah. Menurut Ibn Khaldun, usaha kita ke arah melihat alam malakut dengan pandangan hati atau pandangan roh diistilahkan oleh beliau, oleh Ibn Khaldun, dengan istilah mujahadah al-kasfi wal-ittila'i. Mujahadah yang berakhir dengan terkasyapnya berbagai hijab yang menutupi pandangan roh, pandangan mata hati. Dengan itu maka pandangan roh, pandangan mata hati jelas melihat resi-resi Allah di alam malakut. Jadi dengan apa yang telah saya terangkan tadi dapat simpulkan bahawa fana memang disyariatkan dalam Islam. Jalannya, mujahadahnya dikenali dengan mujahadah al-kasbi wal-ittila'i. Caranya ialah dengan cara berzikir dan tafakur berterusan. Seperti yang Allah tunjukkan apa yang telah dilakukan oleh golongan ulul albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab senantiasa zikir dan tafakur yang berterusan, tidak berhenti-henti. Macam mana mereka boleh berzikir, tafakur berterusan, tak berhenti-henti? Dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, baring, tidur maupun jaga. Jawabannya ialah mereka berzikirullah dan tafakur di dalam keadaan uzlah dan khalwat. Atau apa yang kita sebut dalam keadaan bersolok. Tanpa bersolok, seseorang tidak boleh berada dalam keadaan zikir dan tafakur yang berterusan. Bersolok ini di dalam Quran diistilahkan uzlah dan khalwat. Ashabul Kahfi disebut oleh Allah dalam ayat 16 surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh tajaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ilal kahfi yansur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqah. Wahai golongan pemuda, oleh kerana kamu telah meninggalkan raja, meninggalkan masyarakat yang zalim, yang mengancam agama kamu, mengancam nyawa kamu, kerana kamu
dipaksa untuk menyembah yang lain daripada Allah. Maka sekarang masuklah kamu ke gua itu, wa'u ilal kahfi. Masuklah kamu ke dalam gua itu. Inilah dinamakan khalwat, bersuluk, uzlah dan khalwat. Kita tinggalkan rumah kita, kampung kita, Sungai Buloh, pergi ke surau kita di Kuala Pilah, uzlah. Dan sampai sana kita masuk dalam surau khalwat. Memang ada setengah orang Islam supaya uzlah dan khalwat itu original. Mereka tiru seperti apa yang dilakukan oleh Ashabul Kahfi. Mereka cari gua. Bila mereka dapat gua, mereka bersolok dalam gua. Tapi ini sudah dipikirkan oleh ulama tasawuf, kerja yang berat, tidak perlu. Kalau kita bersolok di dalam sebuah bangunan pun sudah memadai sesuai dengan keadaan. Jadi Ashabul Kahfi, uzlah dan khalwat, uzlah dan bersolok di gua, di dalam gua. Mereka bersolok selama wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wa zadu tis'a, selama 309 tahun. Yang Allah janjikan kepada mereka ialah pertama, yansur lakum rabbukum mir rahmatihi. Allah sentiasa melimpahkan kepada mereka rahmatnya yang khusus, yang telah pun diterima oleh mereka. Mereka dipanakkan oleh Allah 309 tahun. Pahalanya sangat besar. Pahala dipanakkan selama 309 tahun itu pahalanya sangat besar. Karena seorang yang dipanakkan, ketika itulah seluruh roh benar-benar menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ke lain. Sebab itu pahalanya terlalu besar. Begitulah seseorang yang bersolok 10 hari, 20 hari, atau 40 hari. Allah Subhanahu wa ta'ala akan kurniakan rahmat yang khusus, yang sangat besar, sangat baik. Tapi pahala kebaikan rahmat ini kita tak nampak, malahan kita tak rasa. Yang kita rasa, kita habiskan masa 10 hari cuti, tak kerja, duduk di surau. Itu saja yang kita rasa. Tapi apa rahmat yang Allah kurniakan kepada kita, kita tak rasa. Di sinilah perlunya kita meningkatkan iman kepada yakin. Bagi orang yang yakin, mereka nampak rahmat yang Allah curahkan ketika bersolok. Karena ketika bersolok itulah Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan orang-orang yang berzikir itu benar-benar tertumpu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tumpuan zahir batin kepada Allah tidak
pernah berlaku di luar suluk. Sangat susah. Ashabul Kahfi juga dibantu oleh Allah. Segala urusan hidup mereka di dunia dan di akhirat diurus oleh Allah hingga menjadi urusan hidup mereka sebaik-baik urusan. Inilah yang disebut dalam ujung ayat 16 surah Kahfi. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Tuhan kamu Allah membantu urusan kamu. Urusan dunia dan akhirat kamu, zahir dan batin kamu. Sehingga urusan hidup kamu, zahir dan batin dunia akhirat menjadi sebaik-baik, sesempurna-sempurna urusan. Kita sudah suluk banyak kali. Kita tak rasa pun. Allah urus kehidupan zahir batin kita, dunia akhirat kita dengan sebaik-baiknya. Kita tak rasa. Tapi percayalah, bagi mereka yang yakin, maka mereka akan merasa, akan tahu seluruh urusan hidup zahir batin mereka diurus oleh Allah dengan sebaik-baiknya. Dan ini semua akan diperlihatkan oleh Allah di akhirat nanti. Ada di dalam buku kira-kira kita. Oleh kerana itu, kita bersuluk 10 hari bukanlah satu amalan sia-sia, satu amalan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang perlu ialah kita mesti beriman, mesti yakin. Bagaimana yang Allah berikan kepada Ashabul Kahfi, begitulah Allah akan kurniakan kepada orang-orang melakukan uzlah dan khalwat atau bersuluk. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi biasanya bila seseorang itu terus berzikir dan tafakur berhari-hari, ngambil masa yang lama, Allah akan fanakan. Berbagai cara Allah akan gunakan untuk memanakkan seseorang. Tidaklah sama. Karena itu, kita tak perlu terfikir-fikir. Aku ni dah dipanakkan ke belum. Itu tak perlu. Kerana yang dimaksudkan dari fana itu ialah kesannya, bukan fananya. Yang dimaksudkan dari ilmu itu ialah kesan amalannya, bukan ilmunya. Kalau ilmu banyak, tak ada kesan pada amal. Apa guna? Jadi begitu juga fana. Kadang-kadang seseorang itu ketika sudah difanakan oleh Allah, tapi dia merasa tak pernah pun. Apabila seseorang yang bersuluk semua sifat-sifat
madmumah, zahir dan batin tak ada. Diganti oleh Allah dengan sifat-sifat mahmudah. Itu sudah menunjukkan bahawa orang tersebut telah difanakan oleh Allah. Tidaklah semestinya seorang difanakan itu seperti yang berlaku pada diri Nabi Musa alaihissalam. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa betul-betul mengalami fana sehingga berasa lemah, tersungkur, jatuh, fana. Tidaklah semestinya kita mengalami seperti yang dialami oleh Nabi Musa. Kerana apabila Allah bersihkan sifat-sifat buruk pada zahir batin kita, diganti oleh Allah dengan sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat terpuji, itu adalah tanda yang sangat jelas bahawa Allah telah fanakan. Kerana itu Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi menegaskan seorang yang difanakan antara syaratnya mestilah sifat-sifat madmumah sudah hilang, sudah diganti oleh Allah dengan sifat-sifat mahmudah zahir dan batin. Ramai orang berfikir kalau seseorang itu difanakan, dia tak sedar, pingsan dan sebagainya. Sebenarnya bukan begitu, ya. Ada seseorang difanakan oleh Allah seperti apa yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam. Tapi ada yang tidak seperti Nabi Musa, tidak difanakan seperti Nabi Musa. Cuma dia berfikir, terus berfikir, dan sifat-sifat baiknya itu tertanam pada diri dahir dan batinnya. Sifat-sifat yang jahat, madmumah, hilang. Karena itu orang tersebut semakin hampir pada Allah, hampir kepada Allah. Akhlaknya bertambah baik, bertambah cemerlang. Hatinya semakin ikhlas. Sehingga kewafatannya benar-benar dalam keadaan penuh ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dirinya dan orang lain tak nampak pun berlaku fana, seperti yang dipahami oleh setengah kita. Dia hidup biasa, fikir, bersolok biasa. Tapi hakikatnya orang tersebut telah difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana tanda-tanda dalam amalannya, tanda-tanda pada akhlaknya, pada ucapannya, kata-katanya, ilmunya, semuanya menunjukkan bahawa orang tersebut telah pun difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Asal seseorang itu hatinya ingat Allah sepenuhnya, sifat-sifat jahat sudah tidak ada. Karena daya dan batinnya sudah dihias dengan sifat-sifat mahmudah.
maka insya Allah orang tersebut telah dipanakkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya orang yang telah dipanakkan ini pandangannya lebih, pandangan mata hatinya, pikirannya lebih tertumpu kepada alam malakut, alam gaib daripada alam yang zahir, alam mulki. Sifat-sifat baik, sifat-sifat kesabaran, sifat-sifat kehambaan, sifat-sifat takwa, sifat tawakal, dan sebagainya sangat jelas. Jadi proses panak seperti yang dilalui oleh Nabi Musa tidaklah semestinya dilalui oleh semua orang. Orang-orang tertentu saja yang sesuai Allah berikan panak seperti yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam. Di sinilah kita nampak bahawa Allah itu Maha bijaksana, Azizun Hakim, Hakim bijaksana, Maha bijaksana. Ada orang dikurniakan rasa kurniaan Allah. Ada orang dikurniakan tidak rasa kurniaan tersebut. Kedua-duanya sama saja. Sebab itulah amalan kita berzikir dan bersolok itu sangat mulia. Karena itulah maka Imam Ghazali kata itulah amalan Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, para awliya, para wali-wali. Amalan bersolok itu adalah amalan para Nabi dan Rasul. Amalan para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul ada saja cara mereka melakukannya. Para wali Allah juga ada cara mereka melakukannya. Cuma mungkin kita tak nampak. Ketika mereka melakukan uzlah dan khalwat, mungkin kita tak nampak. Jadi disimpulkan amalan zikir dan tafakur yang dilakukan semasa bersolok itulah amalan yang paling, amalan yang terbaik untuk hati kita. Tidak ada amalan lain yang sebaik zikir dan tafakur dalam masa uzlah, dalam masa khalwat, dalam masa bersolok. Ibn Athaillah dalam kitabnya Hikam berkata, ma nafa'a al-qalba syai'un mislu uzlatin yadkhulu biha maidanul fikrah. Tidak ada satu pun amalan yang sangat memberi manfaat terhadap hati seperti uzlah yang dilakukan, uzlah dan khalwat yang dilakukan di dalamnya zikir dan tafakur.
Ini Ibnu Athilah mengakui dan kita yakam dalam hikmahnya. Ma nafa'a qalba syai'un mislu uzlatin yadkhulu biha maidanul fikrah. Zikir dan tafakur semasa uzlah, gandingan uzlah, zikir dan tafakur, inilah amalan yang paling baik terhadap hati. Tidak ada amalan lain yang memberi manfaat terhadap hati selain daripada uzlah di dalamnya ada zikir dan tafakur. Seperti yang kita lakukan dalam tarekat Naqsabandiyah ketika kita bersolok. Tapi biasalah berbagai persepsi orang-orang bersolok ini terhadap amalan solok. Ada yang ragu, ada yang menyangka ini tak dibuat oleh Rasulullah, ada yang menyangka ini ajaran sesat. Ya. Macam-macam sangkaan. Ini kita dapat lihat dalam fenomenanya dalam masa orang ramai bersolok. Salah satu tanda ialah tanda yang jelas susah nak jaga adab bersolok. Kenapa susah? Kerana tak nampak hikmah yang begitu hebat bagi orang yang bersolok. Tak tahu. Yang dia tahu duduk surau 10 hari, berzikir, tak boleh cakap. Itu tak boleh, ini tak boleh. Sekiranya seorang itu tahu, memanglah dia akan jaga seluruh adab-adab bersolok itu. Ashabul Kahfi bersolok 309 tahun. Ada bercakap? Tak ada. Nabi Musa bersolok 40 hari, 40 malam. Ada bercakap? Tak ada. Semua begitu. Kerana bercakap itu merosakkan tumpuan hati, tumpuan fikiran, mindah, tumpuan zahir dan batin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu, kalau bercakap dalam masa bersolok, ada kemungkinan boleh membatalkan soloknya. Walaupun dilakukan cukup 10 hari. Dan memang ada orang yang bersolok yang batal soloknya. Maknanya hikmah solok tidak tercapai. Jadi saya fikir cukuplah setakat ini untuk malam ini. Betapa hebatnya kelebihan orang yang berzikir dan tafakur. Lebih-lebih lagi bila zikir dan tafakur itu dilakukan dalam keadaan uzlah dan khalwat. Setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tuan-tuan nak bertanya? Ada? Kalau tak ada setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Wa li abaina wal ummahatina wa li dhawil huquqil wajibin alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar.
Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa iyyakum.